صراطا مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الصفة الثالثة عشرة من صفاته تعالى من صفاته الواجبة له تعالى الكلام. Kita masuk kepada sifat yang ketiga belas yang wajib baginya Allah Subhanahu wa Taala, itu ialah al-kalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat yang ketiga belas yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala itu ialah al-kalam. Sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala, sifat yang ketiga belas yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala itu ialah al-kalam. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila kita sebut sifat yang wajib bagi Allah, sifat yang ketiga belas yang wajib bagi Allah ialah kalam. Bila sebut sifat yang ketiga belas, bukan bererti sifat kalam ni yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala selepas terlebih dulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuhan bersifat dengan sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar. Bukan bermakna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sifat Tuhan ni ada dulu kemudian. Mungkin orang kata sifat kalam ni mai lepas sifat basar. Sifat basar mai lepas sifat sama'. Tuhan mula-mula ada sifat sama' dulu, lepas tu ada sifat basar, lepas tu ada sifat kalam.
dulu hatu kalau macam tu maknanya ada dulu kemudian. Sifat Tuhan ni tak ada dulu kemudian. Cuma kita bilang 13 ni sebab kita nak mengaji. Bila nak mengaji kena buat tertib macam tu lah, kena buat turutan macam tu lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi lepas kita mengaji dah sampai basar sifat yang ke-12 yang wajib bagi Tuhan, kita masuklah pula sifat yang ke-13 yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan bermakna dia ada dulu kemudian. Sebab sifat Tuhan ni yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang kita mengaji hari ini, sifat kalam ni ada pada Allah Subhanahu Wa Taala sedia kala senantiasa. Sifat kalam yang ada pada Tuhan ni sifat yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala sedia kala senantiasa. Sedia kala maknanya tidak ada permulaan. Bukan berarti lama dah ada. Sifat kalam ni ya, bila sebut sifat yang ada pada Allah sedia kala senantiasa, bukan berarti sifat ni lama dah ada pada Tuhan. Dulu lagi ada, bukan makna macam tu. Maknanya ialah sifat kalam yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala ini tidak ada permulaan bagi ada dia. Seperti mana zat Tuhan tu tak ada mula, begitulah sifat kalam Tuhan pun tak ada permulaan juga. Sifat ni dia duduk di zat. Sifat ni dia duduk di zat. Dalam bahasa kitab dia sebut menumpang di zat. Jadi duduk di zat, menumpang di zat, itu ialah sifat kepada sifat. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab sifat ni dia tak boleh duduk sendiri-sendiri. Dia kena duduk di zat. Dia kena menumpang di zat Tuhan, dia kena duduk di Tuhan. Itu sifat kepada sifat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan pula kita kata sifat ni tak sempurna sebab dia kena piduk di zat. Soalan sayyidina Muhammad. Sebenarnya zat sempurna, sifat pun sempurna. Maka berjodohlah sempurna dengan sempurna. Ha, macam tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka berjodohlah sifat yang sempurna dengan zat yang sempurna. Berjodohlah sifat yang maha sempurna dengan zat yang maha sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu Wa Taala bercakap dengan sifat kalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat kalam ni ada pada Allah Subhanahu Wa Taala, hukumnya wajib. Tu yang dia sebut sifat yang ke-13 yang wajib bagi Allah Taala itu ialah al-kalamu. Maksudnya sifat kalam ni ada pada Allah, hukumnya wajib. Wajib di sini maknanya akai tak boleh terima kalau kita kata dia tak ada. Wajib di sini ialah wajib dalam istilah tauhid. Wajib dalam istilah tauhid, akai tak boleh terima kalau kita kata dia tak ada. Tuhan tak ada sifat kalam, akai tak boleh terima. Pasal kalau Tuhan tak bersifat dengan sifat kalam, Tuhan tak sempurna. Sedangkan Allah Ta'ala itu adalah zat yang maha sempurna. Okay, contoh orang. Soalan Sayyidina Muhammad. Orang. Bukan milawa, comel. Ambo kenal lah kat dia. Tengok-tengok tak bercakap.
bisu. Tak sempurna lah. Jadi begitulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wajib sifat kalam itu ada pada Allah. Akal tak boleh terima kalau kita kata sifat kalam tu tak ada pada Tuhan. Sebab Allah Ta'ala itu zat yang maha sempurna. Mustahil Tuhan tidak bersifat dengan sifat kalam. Wajib Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat kalam ni dia duduk pada Tuhan. Dia sifat yang disebut dengan sifatun qadimah, sifat yang qadim. Sifat yang qadim. Makna sifat yang qadim, qadim maknanya sifat yang tidak ada mula bagi ada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat yang tak ada mula bagi ada sifat. Sifat ni. Ada sebut disebutlah sifat Tuhan yang qadim. Tuhan tu qadim, sifat dia pun qadim juga. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi sifat yang qadim duduk pada zat Tuhan yang qadim. Zat Tuhan tak ada permulaan, maka sifat dia pun tidak ada permulaan juga. Tak ada mula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat ni duduk pada Tuhan. Duduk pada Tuhan maknanya kalau Tuhan angkat hijab boleh tengok. Kalau Tuhan buka hijab boleh tengok sifat kalam duduk pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifat kalam ni termasuk dalam 7 sifat ma'ani. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. 7. Sifat ma'ani ialah sifat yang bangsa ada diri. Kalau orang tani kata, sifat ni, dia sebut sifat yang ada diri, sifat yang sungguh ti. Sifat yang sungguh ada. Bila kita sebut sifat yang sungguh ti, sifat yang ada sungguh, berarti dia duduk di luar zihin. Apa zihin? Zihin ni kepala otak. Kalau duduk dalam kepala otak aja, hatu tak ada sungguh. Belum tentu ada. Kalau duduk dalam zihin, berarti bukan semesti ada. Mungkin dia panggil khayalan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh. Cuba kita mengkhayal, membayangkan, mengkhayalkan kereta terbang. Yang ada kapal terbang. Cuba yang kereta terbang. Boleh bayang tak? Boleh bayang? Boleh? Macam tu eh? Kan macam mana? Suka-suka nak bayang macam mana pun. Kalau duduk dalam kepala otak, bukan mesti ada. Soalan Sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala ni, dia duduk luar pada zihin. Zihin ni otak, akal. Tuhan ni, dia duduk, di, bila kita ada sungguh, dia bukan duduk dalam akal. Duduk di alam nyata. Di realiti. Di kenyataan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau Tuhan tu ada, dia duduk di luar pada otak kita, masalah duduk luar pada akal kita, berarti kita boleh tengok. Cuma tengok tu tak di dunia lah, di akhirat esok lah, dalam syurga lah. Masalah Sayyidina Muhammad. Kalau orang masuk neraka, na'udzubillah min dzalik, tak dapat tengok juga. Tuhan dia tak pernah tengok dan tak akan tengok. Kalau seseorang tu ialah orang yang dia orang yang menghuni neraka, tak tengok tempat tengok Tuhan dalam syurga. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tempat tengok Tuhan dalam syurga.
Tapi jangan salah faham pula, Tuhan tu bukan duduk dalam syurga. Tempat tengok dalam syurga, bukan Tuhan duduk dalam syurga. Kalau Tuhan duduk dalam syurga, Tuhan macam kita. Macam kita tu macam mana? Berketui, bertubuh, berjasad, berjisim. Tu baru kata duduk. Kami hari ini kami duduk dalam rumah ngaji Darussa Tongkang Yat. Berarti kita duduk dalam rumah. Duduk dalam rumah ni berarti kita ni bertubuh, kita berketui. Dan kita dikepung oleh dinding, kiri, kanan, depan, belakang, atas, silin, bawah, lantai. Kita dikepung. Allah Subhanahu Wa Taala dia bukan macam kita. Laisa kamislihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Dia tak seumpama seperti sesuatu. Dia maha mendengar lagi maha melihat. Dia tak macam kita. Allah Subhanahu Wa Taala dia mencipta kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam keadaan dia tak macam kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita kalau kita mencipta, mungkin kita mencipta yang seumpama kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bercontoh orang buat robot. Dia buat robot, dia buat macam orang tak lah. Cuma tak boleh menyawa ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala mencipta makhluk dia tak macam dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi cukup dengan melihat dan mengkaji makhluk untuk kenal dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sifat kalam ni sifat yang duduk di Tuhan. Sifat kalam Tuhan tak macam sifat kalam kita. Laisa kamislihi syai, tidak seumpama dengan Allah itu sesuatu. Sifat kalam kita, sifat kalam kita ada suara. Subhan cakap tengok. Hang nama apa? Hang cakap tu. Ada suara. Bila cakap tak ada suara macam mana? Tu bukan cakap, tu bukan kalam. Faham? Tu mim tu. Apa panggil apa? Maiming. Ha, maiming eh. Ha tu gerak bibir lah kot noh. Soalan Sayyidina Muhammad. Tu tak cakap. Tuhan sifat kalamnya tidak berhuruf. Tidak bersuara, tidak berhuruf. Soalan Sayyidina Muhammad. Macam mana? Macam mana lagi? Ha, tu sifat kalam ni susah faham. Sebab tu nama ilmu tauhid ni ilmu kalam. Pasal apa dia dinamakan ilmu tauhid, ilmu kalam? Sebab hak ni susah nak faham. Kalam ni bercakap, tapi Tuhan bercakap tanpa huruf, tanpa suara. Sifat kalam di Tuhan tu, ni bukan Quran lah. Quran tu dia panggil kalam lafzi. Quran tu dia panggil kalam lafzi. Ha, lafzi berhuruf bersuara lah. Tak ni bukan kita baca, kita bukan kita baca hak Quran ni, kita baca hak di Tuhan tu. Sifat kalam hak di Tuhan tu, hak Tuhan bercakap dengan makhluk dia tu. Tengok saya macam nak tembus saya. Mana saya cakap ni payah eh. Payah. Soalan saya nama Muhammad. Kita bukan cakap tentang sifat kalam lafzi Quran tu. Kita cakap tentang sifat kalam hak duduk di Tuhan tu. Kalam tu kalam nafsi. Kalam hak dalam Quran tu kalam lafzi, hak tu buruk dan bersuara tu.
Masalah Sayyidina Muhammad. Hak tu buhuruh bersuara. Pada zaman Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu, bismillahirrahmanirrahim. Imam Ahmad ni menghadapi satu ujian dengan kerajaan zaman tu. Zaman tu kerajaannya bermazhab Mu'tazilah. Sedangkan para a'immah bermazhab dengan mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Mazhab Ahli Sunnah mengimani bahwasanya kalam Tuhan itu kalam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kalam yang bersifat dengan qadim, sifat qadim. Sedangkan kerajaan ketika itu nak rakyat kata kalam Allah itu ialah kalam baru, kalam hadis. Kenapa? Sebab Quran itu berhuruf, bersuara, terdahulu, terkemudian, berhuruf. Imam hatu betul, tapi Imam Ahmad tak mau kata Quran itu baru. Tetap dia nak kata Quran itu qadim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasal apa Imam Ahmad tak mau kata Quran itu baru? Sebab dia takut memberi kesan kepada orang pada ketika itu. Kesan macam mana? Takut nanti orang kata kalam yang duduk di Tuhan itu pun baru. Punya cemburunya, punya nak jaganya akidah umat Islam ketika itu. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi kerajaan pasal Imam Ahmad hang katalah Quran itu baru. Tak, dia kata kalam kuat, kalam Allah itu qadim. Lah Quran tu berhuruf, bersuara, hang katalah Quran itu baru. Tak, qadim. Mana masalah Sayyidina Muhammad dia bertarung dengan bertanggung dengan kerajaan. Kalau hang tak kata Quran ini Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad baru, kami tibai hang. Dak, Quran itu qadim. Pening tak? Soal Sayyidina Muhammad. Quran ni berhuruf, bersuara, katalah Quran ini baru, dak qadim. Tibai hang. Dia pun ambil keputusan tiba Imam Ahmad nak suruh kata Quran tu masalah Sayyidina Muhammad baru. Kata Imam Ahmad, kalaulah pukulan yang dikenakan ke atas aku tu dikenakan ke atas seekor unta, unta mati. Bayangkan dia punya teruk dah kena tiba masalah Sayyidina Muhammad. Akhir dia kata baik ala Sayyidina Muhammad, Taurat, Injil, Zabur, Taurat, Injil, Quran itu baharu. Soal Sayyidina Muhammad dia bilang Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran ini baharu. Awak tak kata pada awak taklah kena tibai. Maksud Imam Ahmad bukan Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran itu baru. Maksud Sayyidina Muhammad ni jari ni baru. Ni baru. Faham tak? Masya Allah. Sayyidina Muhammad. Begitu para ulama yang sangat berjasa pada umat demi nak jaga keutuhan akidah umat. Itu jasa para ahli ulama. Ulama ni bukan peduli orang. Kalau itu keredaan Allah, apa peduli orang?
Hampa larat celah, hampa celah. Hampa nak maki, maki je. Kalau aku kata tu benar, aku tak tarik balik. Aku mati je pun tak apa. Tunggu lama. Nak heran. Apa manusia? Yang penting ialah keredaan Allah sahaja. Soalan saya nama Ahmad. Jadi begitulah ulama sepanjang zaman. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai sepanjang zaman ulama dibunuh. No, di Rusia, di China, ala sayyidina Muhammad. Pada zaman Yusuf Al-Thaqafi, ala sayyidina Muhammad. Payah ulama ni sebab mereka duk nak menentang ketetapan kerajaan. Ulama ni depa Quran hadis ya. Tak depa Quran hadis, dia baru cakap. Sebab ulama ni mereka tak berhimpun, tak berpakat di atas kebatilan, mereka berpakat di atas kebenaran saja. Tu Nabi kata la tajtami'u ummati 'ala dhalalah, tidak berpakat umat, tidak berpakat ulama umatku di atas kebatilan. Tu Nabi dah bagi satu confirmation. Yang katakan ulama umat aku, mereka takkan berpakat di atas kebatilan. Yang ada pada mereka hanyalah berpakat di atas kebenaran. Mati pun mati. Itu ulama. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalam yang duk pada Allah subhanahu wa ta'ala tu, salli sayyidina Muhammad, kalam yang tidak berhuruf, yang tidak bersuara, yang tidak terdahulu dan terkemudian. Macam mana terdahulu terkemudian? Hang nama apa? Hang duduk awal. Nama duduk tengah, apa duduk belakang. Faham tak? Hang nama apa? Jadi kalam tu ada terdahulu terkemudian. Kalam Allah Subhanahu Wa Taala tidak terdahulu tak terkemudian. Macam mana? Faham tak? Saya pun tak faham. Allahu Akbar, sallallahu alaihi Muhammad. Nak faham? Tunggu. Dalam syurga kita akan bercakap dengan Tuhan. Bercakap dengan Tuhan ni bila terjemah, tak ada penterjemah. Kita bercakap terus dialek, berdialog dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala bercakap dengan Nabi Allah Musa dengan kalam, dengan kalam nafsi tu. Apa Allah kata? Ma tilka biyaminika ya Musa. Tu lepas terjemah, faham tak? Tu lepas diterjemah, ada dulu kemudian. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah bercakap dengan Nabi Allah Musa tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dengan kalam nafsi itulah. Ma tilka biyaminika ya Musa. Apa di tangan hang tu Musa? Nabi Allah Musa pegang apa? Tongkat. Nabi Allah Musa jawab macam mana? Tilka asaya. Tongkat Tuhan ku. Dia cakap sekat tu ya ke? Tak. Atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa hiya fiha ma'aribu ukhra. Panjangnya Tuhan tanya sikit lah, tapi jawab panjang siapa? Bila duduk dengan kasih nak cakap sikit, kan nak cakap banyak. Duduk dengan terkasih ni nak cakap banyak, macam-macam nak sembah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tilka asaya, tongkat aku Tuhan. Atawakka'u 'alayha, aku bertongkat dengannya. Atawakka'u ni nak tunjai. Atawakka'u bila kita tak larat, kita nak apa panggil apa? Tui. Tu atawakka'u lah. Wa ahushu biha 'ala ghanami, dan aku guna juga untuk hamba kambing-kambing aku. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa hiya fiha ma'arib ukhra, dan aku guna juga untuk lain-lain kegunaan. Tuhan tanya tongkat ya. Jawab tongkat Tuhan, tapi jawab panjang. Kata ulama, sebabnya sedapnya bercakap dengan Tuhan.
Macamlah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sahabat Sayyidina Muhammad. Nabi Allah Musa duduk langit keenam. Nabi naik terima semayang di Sidratul Muntaha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi terima 50 kefabuhan. Turun di langit yang kenal Nabi Allah Musa tanya, berapa Muhammad? 50. Umat hang tak mampu. Hang kena naik lain minta ke Tuhan bagi kurang. Umat aku pun tak mampu. Umat aku kuat, tapi tak mampu kalau 50. Soalan Sayyidina Muhammad. Nabi naik minta Tuhan kurang, tinggal 5. Tuhan waktu turun, Tuhan berkurang 5, tinggal 45. Turun pula soalan Sayyidina Muhammad. Berapa Muhammad? Tuhan kurang 5, tinggal 45. 45 pun banyak, tak larat Muhammad. Han nak minta lain. Nabi naik lagi soalan Sayyidina Muhammad. Tuhan terima hak Nabi minta, Tuhan kurang 5 lagi masalah Sayyidina Muhammad, tinggal 40. Berapa Muhammad? 40 mu tak larat. Saya nak minta kat Tuhan bagi kurang lagi. Naik lagi masalah Sayyidina Muhammad. Tuhan kurang 5, tinggal ruang 35. Berapa Muhammad? 35. 35 pun tak mampu Muhammad, berat. Umat aku pun tak mampu. Naik minta kurang lagi. Nabi naik, turun 5. Berapa Muhammad? 30. 30 pun tak mampu. 9 kali. Sampailah 5 waktu masalah Sayyidina Muhammad. Berapa Muhammad? 5. 5 pun tak mampu. Apa Nabi kata? Tak naik dah, malu. Tak mau dah naik, malu dah. 5 pun nak kurang juga, malu lah, kata Rasulullah. Pasal apa Nabi Allah Musa suruh naik, suruh naik, suruh naik. Setiap kali Nabi jumpa Tuhan, bertambah keindahan wajah Rasulullah. Nah, sebab memandang Allah, terbias keindahan Allah di wajah Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tu yang suruh naik, naik, tak tengok lagi, tak tengok lagi. Sebab Nabi Allah Musa tak pernah tengok Tuhan, hanya baru bercakap dengan Tuhan. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bercakap dengan Tuhan dan melihat Tuhan di dunia. Sallallahu alaihi wasallam sebelum mati, sebelum wafat. Faham? Jadi subhanallah, jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bercakap dengan Tuhan sewaktu mana dalam peristiwa Mi'raj dengan kalam nafsu. Kalam yang tak berhuruf, kalam yang tak bersuara, kalam yang tak terdahulu, kalam yang tak terkemudian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Macam mana? Tak tahu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalam makhluk semua berhuruf bersuara, semua terdahulu terkemudian. Kalam Allah tidak terdahulu, tidak terkemudian, tidak berhuruf, tidak bersuara. Kalau dalam bahasa Arab, tak ada i'rab. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. I'rab ni apa? Tata bahasa, grammar. Salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau kalam Allah tu macam kalam kita, boleh i'rab. Ana azhabu ilal madrasah. Saya pergi sekolah. Ana tu mubtada, azhabu tu khabar jumlah. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Ila huruf jal, al-madrasah tu isim majrur. Kan Ustaz Nadia macam tu lah. Tu i'rab tu. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Al-waladu saghirun, al-waladu mutada saghirun khabar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ha, jadi kalam Allah itu tidak ada i'rab. Kalau berhuruf bersuara ada patah-patah, ada kalimat. Sebiji-sebiji kalimat, kalau sebiji-sebiji kalimat boleh i'rab. Macam mana kalam Allah? Tak tahu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita mengaji lah hakikat kalam dia, esok cakap sendiri. Hakikat kalam Allah tu nanti cakap sendiri dengan Allah. Allah sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, jadi Quran yang main kat kita tu sebab Tuhan nak suruh kita beramal dengan suruhan dan perintah dia, mainlah Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam bahasa yang digunakan, dalam bahasa yang paling, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang paling suci sekali lah. Bahasa yang paling suci ialah bahasa Al-Quran. Al-Quran itu menggambar dan memberi faham pada kita Al-Quran itu benar. Quran betul. Soalan Sayyidina Muhammad. Betul ya Quran, kita tengok. Dia tak macam bahasa orang putih. Bahasa orang putih bohong. Bahasa Quran betul. Alif Fathah, Alif Kasrah, I Alif Dhammah, U A I U. Akala, akala. Mana apa akala? Hamzah, Ali ada Hamzah atas, ka, lam, akala. Alif patah a, ka patah ka, lam patah la, akala. Heja macam tu, bunyi macam tu. Orang putih macam tu lah. Orang putih mohon. C-U-T. Dia kata kat, cut tu. C-A-T. Dia kata cat, cat kot. Dia mohon. Lepas tu saya pinjam kata tu guru saya, bahasa orang putih bahasa munafik, bahasa Al-Quran bahasa orang soleh. Allahu akbar. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi oleh kerana Tuhan nak suruh kita buat apa, Tuhan nak larang kita, Tuhan nak larang apa kat kita, maka mainlah Al-Quran. Diturunkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam secara berperingkat-peringkat selama 23 tahun. Sampai lengkap keseluruhan Nabi kita pun diwafatkan, habis. Jadi Al-Quran tu ialah kalam lafzi, kalam jenis lafaz. Sementara kalam yang ada pada Tuhan, kalam nafsi. Kalam nafsi itulah kalam Tuhan yang sebenarnya. Dengan kalam itulah Tuhan bercakap dengan makhluk dia. Tuhan bercakap dengan para malaikatnya, Tuhan bercakap dengan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dengan para kekasihnya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نبر قلوبنا بهداية، اللهم نبر قلوبنا بهداية، اللهم نبر قلوبنا كما نوات الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. Minggu depan kita berada pada awal, Rabiul Awal kan, Tur bin Awal tu pegang-pegang tu.